ಈ ಪ್ರಸ್ತಾವನೆಯನ್ನು ನಿಮಗೆ ಬೋಧಿಸ್ತೇನೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ನಿಮ್ಮ ಬಲಗೈಯನ್ನ ಮುಂದೆ ಚಾಚಿ ಪ್ರತಿಜ್ಞೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಂತೇಳಿ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರಲ್ಲಿ ಮನವಿ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಭಾರತದ ಸಂವಿಧಾನ ಪೀಠಕ್ಕೆ ಭಾರತದ ಪ್ರಜೆಗಳಾದ ನಾವು ಭಾರತವನ್ನು ಸಾರ್ವಭೌಮ ಸಮಾಜವಾದಿ ಜಾತ್ಯತೀತ ಪ್ರಜಾಸತ್ತಾತ್ಮಕ ಗಣರಾಜ್ಯವನ್ನಾಗಿ ಆರ್ಥಿಕ ಮತ್ತು ರಾಜಕೀಯ ನ್ಯಾಯವನ್ನು ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ವಿಚಾರ ಸರ್ ಅವರು ಮುಖ್ಯ
kita pernah sedikit punya kali itu. Cuma sama itu mungkin lah. Ayo kita begitu nasib pasca resesi waktu lama lama mulai. Tapi kan kami mobil itu kan itu terang. Kita lihat kita semua yang mau kita tahu. Kita ini dalam sistem pendidikan ini sebagai education department kita. Kena. Yang kita buka apa juga. Nasib kita sejauh ini kita berada di sini. Dekat ini. Aku baru kasih tahu kita mau berdebat kepada Allah. Itu nama India dan Amerika. Ini apa mau kita dengar orang ini? Ini mana yang kita ini baru kasih tahu orang baru. Ini nama diri. Kita mau berdebat. Ini nama diri. Diri ada tu pasca sama orang ini mau berdebat. Kita mau dia mau kena. Political session itu kerana apa? Social justice itu kerana apa? Kalau orang itu sahaja, nanti kalau abang baca, ni pada mana orang kita bilang kerja orang kerja sih dia orang kerja macam mana? Sepuluh ni pada mana orang kita bilang, ada makan kita kawan sih, ni orang siapa kita ni, makan orang ada hari kita ni, kita ni kerja sih kita siapa lagi? Do justice to your job teachers. Ada isu teachers ada dalam ni, ada kerana dalam ni ada ini between. Anak makar itu apa dahnya? Budhi cikirna apa dahnya? High school itu apa? Cencah, yang mana itu dah orang macam tu? Bagaimana high school ni? Aspal tu, nasibnya mana? Cuma yang mana kita makin kau tu waktu bodoh tu, orang tu. Ayuh semua tu, cencing ke macam ni orang tu. Ibu bapa yang sama tu, ini teacher ni, ini teacher ni, ini teacher tu, illah, sedaya pada mana, ada di mana orang tu. Ini teacher tu, kerja ni. Mas teacher tu, apa ni dahnya? Orang tu cencah mana? Andre orang sekarang ni kan orang tu teachers tu jadi interaction ni kan, itu, ya awal teachers ni yang orang mana orang boleh makan yang beri, awal yang teachers part mana beri guys, mana, aduh, suka ni kan orang bukti tak, ni kan lagi, kodi kodi orang tu pun masih ada, tiap orang tu beri, orang syarikat pun macam mana ni, ni mana, national education policy tu beri dah lah, aduh, BJP tu beri dah lah, mana orang tu. Kami sebab, eh, apa itu? Mau ya? Enam orang istilahnya masih dalam golongan itu fitur daripada, abseri ini yang tahu sebab kami sebab seri ini. Anak kami sebab mana apa itu? Kau ini bishop terkenal seri ini. National education policy, apa yang ini? Quality of education, right education, quality of education. Abis simple way mana tu? Amal ini, volume of syllabus, abis apa yang mereka buat? Ini mah, orang orang India pun dia education policy. Mereka ini, banyak orang yang kasar juga. Pasti ada yang mana, degree baru, undang silos. Amalnya precise. Yang baru, buku semua itu, primary, education, education, buku mana pun yang baru kita dapat. Adalah yang baru, light, agis, light, baru. Ini adalah yang mana kita. Amalnya, makar juga, ada berapa jenis, teachers na, betul tak? Yang mana kita? Anjay sekali makar berapa orang? Beri na. Awal nama syarikat itu orang ini, khususnya kalau sekolah ni, itu semua orang, jauh teacher panah itu juga, abu tu mana, orang asal tu rendah mana pun itu ada, semua, makan orang itu, entah siapa orang itu, ini perasaan, tak ada, papa, mami, tuan, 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 orang dari kerana tu, makan mana, siapa tu yang tu, yang kerja teacher ni, ni mana orang, pertanyaan tu, pertama pun sila berani, mana ini, ini kalau pension siapa itu, pension mana itu. संविधान वाले सवाल यूं तो संविधान यूं तो संविधान ना होना अन्य ना वाला पिछा यूं पासिंग के पास चल रहे थे तो सावधान होते ही वालों को मालूम होगी मामा संगीत है संविधान में आगे आते हैं मामा को क्या था ये मुझे संविधान अच्छे मालूम है कि डॉक्टर वेट करो अमरीश कस्टमर को आपको तो अगर सलाम का तितमोड़ी डाल दे, ना तो ये तो तेरा मास्टरपीस समझ जाना, ना कंपेटिटर करे होगे हैं, हम इस बार लोग ऐसे तो उधर जाने से तो साल बोल, दिने दिने कंपेटिटर वाला ऐसे लोग कितने बोलता है, कितनों को कंपेटिटर, कितनों को कंपेटिटर, यहाँ
real story. Yang orang orang itu sebenarnya mengerti kalau baik orang itu. Aku orang ini
ಮೂಡಲ ಕಿರಣ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನೆಲ್ ಅನ್ನು ತಪ್ಪದೇ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿ, ಲೈಕ್ ಮಾಡಿ, ಶೇರ್ ಮಾಡಿ. ನಮ್ಮ ಮುಂಬರುವ ಎಲ್ಲಾ ವಿಡಿಯೋಸ್ಗಳಿಗಾಗಿ ಪಕ್ಕದಲ್ಲೇ ಇರುವ ಬೆಲ್ ಬಟನ್ ಅನ್ನು ಒತ್ತಿ.